Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU 13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Pakatan Rakyat mendakwa satu langkah agresif sedang diambil untuk membawa pengundi ragu ke Selangor melalui pengangkutan udara secara besar-besaran menjelang pilihan raya umum ke-13 hujung minggu ini. Dalam satu sidang media, pengarah pilihan raya PAS Selangor, Jaafar Syamsuddin, mendedahkan beberapa senarai penerbangan berstatus charter flight Malaysia Airlines MAS yang akan berlepas daripada Kota Kinabalu bermula 2 Mei hingga 4 Mei ini. PR percaya rancangan penerbangan khas ini akan membawa lebih 36,000 pengundi yang berstatus diragui sebagai talian hayat terakhir UMNO BN untuk merampas Selangor dan kekal berkuasa di Putrajaya. Dalam pada itu, beliau berkata pasukan risikan PR akan terus memantau lapangan terbang di Kuala Lumpur, International Airport KLIA, Low Cost Carrier Terminal di Sepang, lapangan terbang tentera udara di Raja Malaysia di Sungai Besi serta lapangan terbang Subang di Subang. Gelombang kemasukan tokoh-tokoh masyarakat serta bekas pemimpin UMNO ke dalam PAS mutakhir ini satu perkembangan baik untuk mengemudi gelombang kebangkitan rakyat menjelang pembuangan undi pilihan raya umum ke-13 pada 5 Mei ini. Ketua Dewan Ulama PAS Pusat Tuan Guru Datuk Hajrun Taib berkata, perkembangan itu juga menunjukkan bahawa PAS terbuka menerima sesiapa sahaja yang mahu bersama untuk memperjuangkan prinsip keadilan seperti dituntut agama Islam. Beliau juga mengalu-alukan kemasukan bekas-bekas pemimpin UMNO ke dalam PAS dan mengucapkan syabas kerana berani membuat perubahan untuk masa depan umat Islam dan Malaysia. Beliau berkata demikian sebagai mengulas kemasukan bekas Menteri Besar Selangor, Tan Sri Muhammad Haji Muhammad Taib yang telah menyerahkan permohonan menjadi ahli kepada Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang minggu lalu. Selepas daripada itu, seorang lagi tokoh masyarakat, Lieutenant General Datuk Engineer Ismail Samion, bekas Naib Kanselor Universiti Pertahanan Nasional Malaysia, menyerahkan borang keahlian permohonannya kepada Setiausaha Agung PAS Datuk Mustafa Ali. Sekian saja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.